Dalam usaha merealisasikan Johor Bahru sebagai bandaraya bertaraf dunia menjelang 2020, Majlis Bandaraya Johor Bahru MBJB bakal menganjurkan program bebas asap kenderaan bermula awal Januari 2015. Program yang akan diadakan sebulan sekali itu juga merupakan satu pendekatan untuk memberi kesedaran kepada masyarakat di bandaraya ini mengenai pentingnya persekitaran yang bersih. Ikuti reaksi masyarakat terhadap program bebas asap kenderaan yang bakal dilaksanakan nanti. Pada pendapat saya, hari tanpa asap tak ada masalah kita laksanakan di kawasan Johor Bahru untuk kita dapatkan apa ni kita panggil environment yang lebih baik, environment yang lebih segar. Bagi saya memang tak setuju. Saya duduk memang jauh lah. Jauh kalau nak naik apa? Lain daripada naik kereta. Yang lain memang tak ada. Saya kerja kat bandar. Duduk tu dekat Desa Jaya. Nak pakai apa? Pakai basikal. Pakai basikal memang tak larat lah. Jauh kan, berapa 15 km lah. Saya bersetuju dengan hasrat dan juga apa idea yang dikeluarkan oleh Kerajaan Johor Bahru khususnya ke atas bandaraya Johor Bahru, dan kita menggalakkan hari tanpa asap di Johor Bahru sekurang-kurangnya satu bulan satu kali. So diharap rakyat Johor khasnya kita menyahut cabaran ni. Mesti bila dah ada kempen, seboleh-bolehnya kita kalau boleh nak sahut lah okay, kempen tu. Tapi kalau dengan keadaan yang kita dari luar, banyak keperluan, nak kena singgah sana sini, tu kurang rasional sikit lah. Okey, saya sangat bersetuju dengan program Hari Bebas Asap Kenderaan yang bakal dilaksanakan pada awal tahun hadapan. Memandangkan jika kita dapat lihat di sekitar Bandaraya Johor Bahru ni, penggunaan kereta sangat meluas dan semua pihak sekurang-kurangnya sebuah rumah mempunyai lebih daripada 2 atau 3 buah kereta, yang mana pada saya ia menyumbangkan kepada pencemaran udara, karbon monoksida. Dan kalau saya amat menyokong perkara berkenaan dengan hari tanpa asap yang disarankan oleh Datuk Bandar, kerana bagi saya di Johor Bahru ni kadangkala kereta terlalu banyak dan terlalu sesak kerana kita ada sebuah negara lagi berdekatan, iaitu Singapura. Jadi pada hujung minggu memang agak sesak kenderaan dan kadar pencemaran agak tinggi di bandar Johor Bahru ini. Jadi saya amat setuju sekiranya ada hari-hari yang kita elakkan daripada mempunyai kenderaan di kawasan bandar. Jadi sama ada mereka membuat turis boleh berjalan kaki di sekitar ini untuk buat lawatan ataupun menggunakan becak ataupun berbasikal, di mana kita akan lebih menikmati udara yang segar di sini. Sebelum ini, menerusi program JB Think Green Making JB Alive yang diadakan pada November lalu, dilihat menjadi titik permulaan terhadap pelaksanaan program bebas asap kenderaan di bandaraya ini. Datuk Bandar Johor Bahru, Datuk Abdul Rahman Mohd Dewa melahirkan harapan terhadap pelaksanaan program berkenaan agar ia mendapat sokongan orang ramai. Jadi bandaraya lead program. Kita mulakan dengan dalam kawasan bandaraya yang berdekatan. Jadi kita harapkan semua warga kota khasnya di bandaraya Johor Bahru keseluruhan dapat mengikuti dengan inisiatif yang kita buat. Jadi mungkin kita pun ada adil majlis ada kawasan-kawasan zon masing-masing, boleh dikembangkan kepada zon masing-masing di dalam seluruh kawasan bandaraya Johor Bahru. That means semua rakyat Johor Bahru akan turut serta untuk menyahut seruan kita seperti ini, insyaAllah. Kita plan mulai daripada akan datang ini sekurang-kurangnya once a month kita akan adakan satu kawasan bebas daripada asap kereta. Mungkin kita dah identify, nanti kita akan announce tempat-tempat laluan yang patut kita tutup. Saya rasa dari segi traffic, mungkin kita tutup peringkat permulaan, let's say daripada pukul 8 pagi sampai pukul 11. Jadi dalam masa 3 jam tu, kita boleh buat apa saja aktiviti di street jalan raya yang ada dalam kawasan bandar Johor Bahru. Maybe boleh buat street soccer, maybe boleh buat aerobic, maybe boleh buat ladies, boleh buat netball. Within 3 hours saja. Mungkin kalau ada bagus lagi, kita boleh buat twice a month ke, tapi kita cuba dulu once a month.
Dengan penganjuran program ini, ia bakal melengkapi misi MBJB iaitu untuk mencapai kualiti kehidupan yang tinggi yang mana warga kota mengambil berat dan melibatkan diri secara aktif dalam usaha pembangunan dan peningkatan kesejahteraan bandaraya.